Toh pejbak bro, pej jika ni video ngan unbox jika ni gigit khmat di besong dor saus pak tengka santeli. Toh ni pej kai mentah toh. Oh, sana kau waj. Waj ni pui. Waj cerai tu. Pot jen ni. À, theo chồng. Pot na yan eh toh. Toh kan yang ketiga billing address toh, billing address. Oh, pej kai mentah. Toh gilong kumno kita tiar online siapa. Sana piat ni. Sana. Oh. Wow. Wow. Bang, yang ni mak, bang. Kena jingi tenan. Mudur pi, berapa tengkar kau wei, kamu mana? Pi leti sayau kena ne. Mudur pi. Sada pej bah. Bas. Toh kena wei ngan adap. Ayu spot toh. Terang bunang ni. Ini robat. Ya, jurusan lah. Ini robat. Hari karong part ke farma, pada taj. Pekan rong lek taj. Silver kan taj. Taj teran bah. Bas quality. Dah. Ini rupa. Oh kan aku main ronyong. Kan ni khmat rong blue kan ni kami tenat toh. Kaim ta. Oh. Toh pej bah. Pej saya kan yang tenat pej. Kan aku jing pernah kan ni pej. Wow. Screen internet kena mumbai. Oka, khmat. Mudur pi waj ba. Kadar ke betat pila banyoy gini jai. Hari laring ti dengan yo. Kila ban song ba ko khmat thai la kuno pinyo thai ki. Si spa san po ka wei. Sibu. Hari la repeat na online. Te dak mui par kadar. Toh tangkat ni pej ba ko sibun.